Halo, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Poli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Guys, kami juga ingin nyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat 300 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara para artis atau personality Bollywood lainnya yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. InsyaAllah kami akan buatkan juga video tentang mereka. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami akan teruskan perbincangan tentang aktor Sanjay Dutt bahagian akhir dalam video ini. Tentang kehidupan pribadinya, Sanjay Dutt selalu menjadi perhatian media kerana kisahnya yang 3 kali mendirikan rumah tangga dan kisah cintanya dengan sederetan wanita-wanita lain. Kali pertama Sanjay Dutt mendirikan rumah tangga ialah pada tahun 1987 dengan aktris yang bernama Richa Sharma. Sanjay diperkenalkan dengan Richa sewaktu upacara keagamaan yang dijalankan dalam peluncuran filem baru Richa. Sanjay diinfokan begitu tertarik dengan Richa bila melihat foto Richa dalam salah satu majalah. Sanjay berusaha mendapatkan nombor telefon Richa dan dia memujuk Richa supaya mau keluar bersama. Namun Richa berkali-kali menolak permintaan Sanjay itu. Tapi akhirnya Richa setuju untuk keluar bersama Sanjay dan bermulalah kisah cinta mereka. Sanjay akhirnya melamar Richa ketika dia sedang menjalani syuting filmnya yang berjudul Aag Hi Aag 1987 di Ooty. Richa sebenarnya ketika itu masih belum pasti untuk menerima lamaran Sanjay itu. Namun Sanjay tidak berhenti menghujaninya dengan panggilan telepon sehinggalah akhirnya Richa setuju menjadi istrinya. Richa akhirnya menjadi isteri Sanjay Dutt pada tahun 1987 tersebut dan filem Aag Hi Aag itu merupakan filem terakhir lakonan Richa Sharma. Dia hanya sempat berlakon dalam 5 filem Bollywood. Perkawinan Sanjay dan Richa dikurniai dengan seorang bayi perempuan yang diberi nama Trishala. Setelah kelahiran anaknya, Richa didiagnos menderita kanser otak dan dia harus segera menjalani rawatan di Amerika Syarikat. Sanjay tidak dapat menemani istrinya lama-lama di Amerika dan kembali ke India kerana dia terikat komitmen berlakon filem yang telah ditandatanganinya. Richa Sharma meneruskan rawatan di Amerika selama beberapa tahun. Ketika itulah beredar berita yang mengatakan suaminya Sanjay Dutt menjalin hubungan dengan aktris Madhuri Dixit. Richa yang dinyatakan beransur-ansur sembuh kembali ke India untuk meminta penjelasan daripada suaminya. Sebab ketika itu beredar berita bahawa Sanjay akan menceraikan Richa dan akan segera berkahwin dengan Madhuri Dixit. Dalam satu wawancara dengan media ketika itu, Richa mengatakan dia tidak mau bercerai dengan Sanjay. Dia tahu selama ini dia sakit dan jauh dari suaminya. Sebab itu dia kembali ke India ke sisi suaminya. Richa juga mengatakan dia bertanya langsung pada suaminya apakah suaminya akan menceraikannya. Suaminya Sanjay mengatakan tidak sama sekali. Walau bagaimanapun, selepas 15 hari berada di India, Richa kembali semula ke New York, Amerika Syarikat dengan hati yang hancur. Dalam wawancara lain dengan media ketika itu, Richa mengatakan Sanjay melayannya dengan terpaksa. Dia menyadari akan perubahan sikap suaminya dan dia tahu rumah tangga mereka tidak dapat dipertahankan lagi. Richa juga mengatakan dia menyayangi Sanjay dengan sepenuh jiwanya. Selalu berada di sisi Sanjay dalam suka dan dukanya. Namun Sanjay telah melupakan semua itu. Dia tidak melayan Richa sebagaimana seharusnya. Akhirnya pada tanggal 10 Disember tahun 1996, Richa menghembuskan nafas terakhirnya di rumah orang tuanya di New York. Sanjay yang dituduh penyebab kematian istrinya Richa menolak tuduhan itu dan mengatakan keluarga Richa selalu masuk campur dalam rumah tangganya dengan Richa. Dia menjadi jauh dengan Richa kerana ulah keluarganya sendiri, kata Sanjay. Sanjay juga menuduh adik perempuan Richa terlalu mencampuri urusan rumah tangganya. Selepas kematian Richa, Sanjay Dutt jatuh cinta lagi dan kali ini dia jatuh cinta dengan seorang sosialita dan model yang bernama Ria Pillai. Sanjay mendirikan rumah tangga dengan Ria pada bulan Februari 1998.
Namun rumah tangganya ini pun tidak bertahan lama. Sanjay dan Ria hidup terpisah selama bertahun-tahun dan mereka memfailkan perceraian di mahkamah pada tahun 2005 dan perceraian mereka disahkan pada tahun 2008. Yang agak mengejutkan baik Sanjay maupun Ria ketika perceraian mereka disahkan oleh mahkamah, kedua-duanya sedang menjalin hubungan cinta dengan orang lain. Diberitakan Sanjay benar-benar mencintai Ria, namun kali ini istrinya Ria yang berselingkuh di belakang Sanjay dengan seorang pemain tenis. Sanjay dikatakan terlalu menyayangi istri keduanya ini. Sebab itu bila mereka bercerai, Sanjay tidak keberatan menyerahkan sebahagian hartanya yang dituntut mantan istrinya itu. Sanjay juga dikatakan mengabulkan permintaan istrinya yang meminta Sanjay menanggung perbelanjaannya untuk satu tempoh waktu. Sanjay Dutt berumah tangga kali ketiga pada tahun 2008 setelah perceraiannya dengan istri keduanya disahkan mahkamah. Istri ketiganya bernama Manayata Dutt. Diinfokan Sanjay mulai menjalin hubungan dengan Manayata sejak 2 tahun sebelumnya. Para fans Sanjay terkejut dengan perkawinan ini, pasalnya ketika itu Sanjay dikatakan sedang menjalin hubungan dengan Nadia Durrani, salah seorang fans Sanjay Dutt. Istri ketiga Sanjay, Manayata, sebelumnya dikenali dengan nama Dil Nawaz Sheikh yang dikatakan memiliki sifat peramah dan merendah diri. Sanjay dikatakan menyukai sikap Manayata itu dan jatuh cinta dengan wanita itu. Setelah 2 tahun menjalin hubungan cinta, mereka akhirnya mendirikan rumah tangga pada tanggal 7 Februari 2008. Pada tahun 2010, Sanjay dan istri menerima kelahiran anak lelaki kembar mereka yang diberi nama Shahran Dutt dan Iqra Dutt. Manayata merupakan sumber kekuatan Sanjay. Dalam satu wawancara, Sanjay mengibaratkan istrinya itu seperti sebelah dari dirinya. Istrinya selalu setia di sisinya dalam suka dan duka. Sanjay tahu dia banyak menyakiti istrinya itu dengan perbuatannya, namun istrinya tetap mencintainya. Sanjay juga mengenang ketika dia harus mendekam di penjara selama beberapa tahun, istrinya Manayata sendirian mengasuh dan membesarkan anak kembar mereka. Istrinya juga selalu meniupkan semangat padanya. Guys, seperti yang kami katakan tadi, selain mendirikan rumah tangga sebanyak 3 kali, Sanjay juga selalu menjadi pemberitaan media kerana kisah cintanya dengan sederetan wanita yang tidak jadi dikawininya. Kebanyakan wanita yang menjadi pacar Sanjay ialah aktris di Bollywood. Sanjay Dutt dikatakan mulai menjalin hubungan cinta bila memasuki dunia filem. Pacarnya yang pertama ialah aktris Tina Munim. Sanjay dikatakan berteman dengan Tina sejak mereka kecil lagi. Hubungan persahabatan itu dikabarkan bertukar menjadi hubungan cinta. Kebetulan pula Tina dipilih menjadi heroin berpasangan dalam filem pertama Sanjay, Rocky. Ketika itulah hubungan mereka dikatakan semakin marak. Namun ternyata hubungan cinta itu tidak mampu bertahan lama. Sanjay yang mendadak menjadi popular setelah kejayaan filem pertamanya Rocky mulai hanyut dalam kemasyhuran dan dia bertukar menjadi peminum alkohol. Tina diberitakan tidak dapat menerima kenyataan itu dan akhirnya Tina meninggalkan Sanjay setelah dia menemukan cinta baru dengan aktor Rajesh Khanna. Seterusnya media memberitakan akan perihal hubungan cinta antara aktris Madhuri Dixit dan Sanjay Dutt. Hubungan antara Sanjay dan Madhuri dikatakan terjadi sewaktu keduanya sama-sama membintangi filem yang berjudul Sajan yang rilis pada tahun 1991. Madhuri sempat dituduh sebagai wanita penghancur rumah tangga orang. Kerana ketika itu Sanjay masih menjadi suami kepada Richa Sharma yang sedang menjalani rawatan di Amerika Syarikat. Seperti yang kami katakan tadi, berita percintaan antara Madhuri dan Sanjay yang disiarkan oleh media-media India yang menyebabkan Richa datang ke India untuk bersama suaminya Sanjay. Namun hanya 15 hari berada di India, Richa kembali semula ke Amerika kerana memang jelas Sanjay ada hubungan dengan Madhuri. Adik Richa Sharma yang bernama Enna Sharma menuduh Madhuri sebagai peruntuh rumah tangga kakaknya Richa dan Sanjay Dutt. Dalam satu wawancara dengan majalah Sign Blitz pada tahun 1992, Enna menyatakan rasa kecewanya pada Madhuri yang sanggup menjalin hubungan dengan suami orang. Walau bagaimanapun hasrat Madhuri ingin bersuamikan Sanjay tidak kesampaian bila pada tahun 1993 Sanjay ditangkap pihak berkuasa kerana dituduh terlibat dengan kegiatan siri letupan bom di India. Madhuri menarik diri dari hubungan tersebut.
Seperti yang kami ceritakan sebelum ini, Sanjay keluar masuk penjara setelah itu. Namun Sanjay menafikan hubungannya dengan Madhuri. Setelah itu barulah Sanjay berkahwin dengan istri keduanya Ria Pillai setelah kematian istri pertamanya Richa Sharma. Namun media mengatakan sebenarnya sebelum mengambil keputusan berumah tangga dengan Ria, Sanjay dikatakan sudah menjalin hubungan dengan seorang wanita yang bernama Nadia Durrani. Media ketika itu memberitakan tentang kedekatan hubungan Sanjay dan Nadia. Nadia dikatakan sanggup terbang ke Amerika untuk bertemu Sanjay yang sedang syuting filem Kante. Justru media memperkirakan Sanjay akan berumah tangga dengan Nadia. Justru itu media agak terkejut bila Sanjay mengumumkan bahwa dia akan mendirikan rumah tangga dengan Ria Pillai. Hingga kini masih tidak diketahui kenapa hubungan Sanjay dan Nadia Durrani berakhir. Nadia yang merupakan seorang biasa, bukan artis, menghilang begitu saja dan tidak pernah mengatakan kenapa dia tidak jadi berumah tangga dengan Sanjay. Sementara Sanjay sendiri juga tidak pernah mengatakan kenapa hubungannya dengan Nadia terputus. Sanjay sendiri dalam satu wawancara dengan media kemudian mengakui di awal kemunculannya di Bollywood dia banyak menjalin hubungan dengan wanita-wanita yang ditemuinya. Namun kata Sanjay dia pandai menyembunyikan affairnya itu dari pengetahuan media dan umum. Di antara aktris lain yang pernah dikatakan menjadi pacar Sanjay untuk tempo yang singkat ialah aktris Rekha, Kimi Katkar, Rati Agnihotri dan Lisa Ray. Sanjay Dutt juga menerima tuduhan sebagai womanizer dan banyak menjalin hubungan dengan wanita-wanita yang ditemuinya. Namun akhirnya dia menyadari bahwa istrinya yang ketiga, Manayata, mencintainya dengan tulus ikhlas. Istrinya selalu setia berada di sisinya walau apapun yang terjadi. Ini yang menyebabkan Sanjay dikatakan menghentikan sikap womanizernya dan dia merasa beruntung memiliki istri seperti Manayata. Sebagai penghargaan terhadap Sanjay Dutt, penulis buku terkenal Yasir Usman telah meluncurkan buku biografi tentang Sanjay Dutt yang berjudul Sanjay Dutt, The Crazy Untold Story of Bollywood's Bad Boy pada tahun 2018 lalu. Sebuah filem yang berdasarkan kisah kehidupan Sanjay Dutt dibuat dan filem itu berjudul Sanju yang merupakan nama panggilan Sanjay dan aktor Ranbir Kapoor dipilih untuk memegang watak sebagai Sanjay Dutt. Walau bagaimanapun, para pengkritik filem merasakan filem itu tidak banyak memasukkan fakta-fakta tentang Sanjay yang diketahui umum, khususnya yang menyangkut para wanita yang menjadi kekasihnya. Pada bulan Ogos tahun 2020, Sanjay Dutt didiagnos menderita sakit kanser paru-paru stage 3. Sanjay dikatakan menjalani rawatan penyakitnya hanya di Mumbai dan kini dikatakan dia sudah bebas daripada kanser itu. Guys, berikut fakta-fakta menarik tentang aktor Sanjay Dutt ini. Nama Sanjay yang diberikan padanya oleh kedua orang tuanya, Sunil Dutt dan Nargis, sebenarnya adalah usul yang diberikan salah seorang fans yang menyertai peraduan yang dibuat oleh Sunil dan Nargis di surat kabar yang meminta para fans mereka untuk mencadangkan nama anak lelaki mereka yang akan dilahirkan ketika itu. Pada tahun 2013 ketika Sanjay Dutt menjalani kehidupan sebagai seorang banduan di penjara, dia juga harus melakukan kerja sama seperti para banduan lain di penjara itu. Dia melakukan pekerjaan membuat paper bag atau tas dari kertas dan dia dibayar gaji Rp50 sehari. Selain membuat paper bag, Sanjay Dutt juga turut menjadi penyiar radio di stesen radio yang wujud di penjara tersebut. Bila dia dibebaskan dari penjara pada tahun 2016, dia sebenarnya berhasil membuat pendapatan sebanyak Rp30.000. Namun sebagian pendapatannya itu dihabiskan untuk membeli makanan di kantin penjara dan dia hanya mampu membawa Rp450 yang diserahkannya kepada istrinya Manayata Dutt. Sebenarnya guys, Sanjay dibebaskan awal 2 bulan kerana berkelakuan baik selama berada di penjara itu. Ketika dibebaskan, dia memberikan tabik hormat pada bendera India di luar penjara itu dan dia sendiri mengakui dia menjadi manusia baru setelah dibebaskan dari penjara itu. Selain itu, sebelum dia menjalani kehidupan di penjara, Sanjay yang merupakan penganut agama Hindu bukanlah seorang penganut Hindu yang taat. Namun di penjara itu dia mulai membaca buku-buku Hanuman Kalisa dan Ramayana dan Sanjay mengakui setelah membaca kedua-dua buku itu dan merasakan hidup di penjara, dia menjadi manusia yang lebih menghargai kehidupan. Fakta lainnya tentang Sanjay Dutt, dia mengakui sewaktu dia masih menjadi penagih dadah atau drugs, dia pernah tidur selama 2 hari.
Setelah 2 hari baru dia terbangun dan pembantunya mengatakan dia tidur selama 2 hari. Dia merasa terkejut dengan kenyataan itu dan mulai menyadari kalau dia tidak menghentikan pengambilan darah itu, dia pasti akan mati secara tiba-tiba. Ketika itulah dia mendatangi ayahnya Sunil Dutt dan menangis memohon bantuan ayahnya untuk menyelamatkannya. Ayahnya mengirimkannya ke hospital yang bagus di Amerika yang merupakan Rehabilitation Center atau pusat pemulihan. Sewaktu dia mulai pulih di pusat pemulihan itu, Sanjay mengambil keputusan untuk tidak kembali lagi ke India, sebaliknya memulai satu usaha di Amerika. Namun keinginannya itu dibantah ayahnya dan ayahnya menghendaki agar dia kembali ke India dan meneruskan kerjaya aktingnya yang sebenarnya baru bermula ketika itu. Sanjay kembali ke India dengan semangat baru dan dia berusaha mendisiplinkan dirinya. Dia juga mulai membentuk tubuhnya di gym kerana terinspirasi dengan aktor Arnold Schwarzenegger. Selama berada di Amerika, Sanjay banyak menonton filem-filem lakonan aktor Hollywood itu. Sekembalinya ke India, setelah menjalani rawatan pemulihan di Amerika, Sanjay Dutt membintangi 2 filem Bollywood iaitu Do Dilo Ki Dastan 1985 dan Jaan Ki Bazi juga 1985. Namun sayangnya kedua-dua filem ini gagal di pasaran. Sanjay Dutt begitu terdesak untuk menghasilkan sebuah filem yang box office untuk memulihkan keyakinan para pembuat filem Bollywood terhadap dirinya. Pada ketika itulah adik iparnya yang juga merupakan aktor di Bollywood iaitu Kumar Gaurav berinisiatif untuk memproduksi sebuah filem yang akan menampilkan Sanjay Dutt sebagai hero bersama dengan dirinya sendiri. Filem itu berjudul Naam yang kemudiannya rilis pada tahun 1986. Kumar Gaurav memberikan tanggungjawab kepada Mahesh Bhatt untuk menjadi sutradara filem itu. Ketika itu Mahesh tidak dikenali di Bollywood. Filem itu meledak di pasaran dan bahkan akting Sanjay dalam filem itu menerima pujian daripada para pengkritik filem. Kejayaan filem itu telah memulihkan nama Sanjay Dutt dalam industri filem Bollywood. Dia kembali kebanjiran tawaran memintai filem-filem Bollywood. Sebaliknya, adik iparnya Kumar Gaurav tidak menerima apa-apa keuntungan untuk karyanya kerana watak yang dalam filem itu tidak menonjol seperti watak yang diberikan kepada Sanjay. Sanjay Dutt merupakan 2 kali pemenang anugerah Filmfare di sepanjang karyanya. Award pertama yang dimenangnya ialah sebagai pelakon lelaki terbaik pada tahun 2000 menerusi filem Vastav, dan kali kedua dia memenangi anugerah tersebut dalam kategori pelakon komedi terbaik pada tahun 2004 menerusi filem Munna Bhai MBBS. Fakta lainnya, sebenarnya Sanjay Dutt bukanlah pilihan pertama untuk membintangi filem yang berjudul Sajan 1991. Sebaliknya, aktor Aamir Khan yang pertama sekali ditawarkan, namun Aamir tidak dapat berlakon filem itu kerana jadualnya yang sibuk. Menerusi filem ini, sebenarnya untuk pertama kali nama Sanjay Dutt termasuk dalam nominasi anugerah Filmfare bagi kategori pelakon lelaki terbaik. Sewaktu filem lakonannya bersama Madhuri Dixit dan Jackie Shroff yang berjudul Khalnayak rilis pada tahun 1993, Sanjay Dutt sedang berada di penjara kerana kes siri letupan bom di Mumbai. Dialog yang diucapkan dalam filem itu oleh Sanjay yang berbunyi "Yes, I am the villain" yang bermaksud "Ya, saya seorang penjahat" digunakan oleh tim promosi filem tersebut yang ternyata berhasil memancing para audiens untuk menyaksikan filem itu. Filem Khalnayak yang memuatkan lagu yang asalnya juga kontroversi iaitu lagu Choli ke piche kya hai yang bermaksud apa yang ada di sebalik choli atau blouse. Akhirnya menjadi filem Bollywood dengan kutipan kasar kedua tertinggi pada waktu itu. Fakta lainnya, Sanjay Dutt juga bukan pilihan pertama untuk meminta filem komedi Munna Bhai MBBS. Aktor yang pertama sekali ditawarkan meminta filem itu ialah Shah Rukh Khan. Bagaimanapun Shah Rukh Khan menolak meminta filem itu kerana dia merasa dia tidak sesuai memegang watak Munna dalam filem itu. Akhirnya Sanjay yang dipilih memegang watak Munna. Ternyata filem Munna Bhai MBBS ini menampilkan imej yang lain daripada seorang Sanjay Dutt di mata umum. Filem ini menjadi box office dan watak Munna yang dilakonkan Sanjay menjadi popular. Filem ini juga mempertemukan Sanjay Dutt bersama ayahnya Sunil Dutt yang juga memegang watak sebagai ayahnya dalam filem itu.
Walaupun sebenarnya Sanjay pernah berlakon dalam filem yang menampilkan ayahnya Sunil Dutt, yaitu filem pertamanya Rocky, namun dalam filem itu tidak ada adegan yang mempertemukan mereka. Dalam filem ini mereka banyak bertemu dan ada satu adegan emosional yang menghendaki ayah dan anak berpelukan, yang membuatkan para kru filem terharu walau sudah berkali-kali sutradara menyebutkan cut. Namun baik Sanjay maupun ayahnya Sunil Dutt masing-masing tidak mau melepaskan pelukan mereka. Sanjay Dutt sebenarnya juga suka menyanyi. Dia pernah merakamkan album bukan filem bersama penyanyi tersohor Asha Bhosle. Bahkan dia menyanyikan untuk dirinya sendiri dalam filem Khubsurat 1999. Band yang paling disukai oleh Sanjay Dutt ialah Guns N' Roses. Sewaktu band tersebut membuat konsert di Mumbai, Sanjay menawarkan vanity van miliknya untuk anggota band Guns N' Roses tersebut berehat. Sebenarnya guys, Sanjay Dutt ingin melakonkan watak ayahnya Sunil Dutt dalam filem biopiknya Sanju. Dia merasa dia akan mampu membawakan watak ayahnya dengan baik dalam filem itu. Walaupun pihak produksi pada awalnya menerima usulnya itu, namun ternyata aktor Paresh Rawal yang dipilih melakonkan watak Sunil Dutt dalam filem itu. Sanjay Dutt merupakan anak kesayangan ibunya Nargis. Ibunya selalu melindungi semua perbuatannya yang salah. Ini termasuklah bila Nargis terpaksa berbohong pada Sunil dengan mengatakan anak mereka Sanjay tidur di biliknya sendiri, sedangkan pada waktu itu Sanjay berpesta semalam suntuk. Oke guys, semoga penjelasan kami tentang aktor Sanjay Dutt yang kini berusia 63 tahun dalam dua bagian yang kami tampilkan telah menjawab semua pertanyaan Anda tentang aktor yang satu ini. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan Anda. Oke, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengeluh-elukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.